Hai, selamat pagi. Assalamualaikum. Nama saya Judaria. Saya berasal daripada Sandakan. Saya dahulunya merupakan seorang pesakit endometriosis. Saya rasa semua ini berpunca daripada cara pemakanan saya dahulu. Sebab dahulunya muka saya ini memang sangat berjerawat, tapi saya rasa itu adalah perkara biasa. Rupa-rupanya bila kita ini berjerawat, itu bermakna badan kita sangat bertoksin. Memang betul, sebab saya sebenarnya juga mempunyai masalah sembelit. Dalam satu minggu sekurang-kurangnya 2 kali sejak pergi melawat tandas. Jadi itu masalah sudah sebenarnya. Tapi ialah kita punya ilmu pengetahuan kesihatan tidak ada. Jadi itulah kejadian-kejadian itu berlaku. Jadi saya juga merupakan orang yang kata orang selepas 28 tahun barulah berkahwin. Jadi kira lewatlah. Jadi saya plan untuk dapat anak. Jadi bila plan mau dapat anak tu, saya cakap selepas 6 bulan kahwin tu saya mau anak lah. Tapi malangnya tidak juga dapat. Akhirnya bila satu ketika saya pergi jumpa pakar puan dan mereka sahkan saya mengidap masalah endometriosis. Dan endometriosis saya tu bukannya sebelah. Selalunya menurut doktor dia cakap kalau sebelah saja kemungkinan sebelah tu berfungsi memang boleh konsip lah. Tapi malangnya saya punya ovary tu dua-dua diselaputi oleh dibungkus oleh sel. Sel tu cyst. Cyst tu sangat fine, dia sangat tipis. Dia seolah-olah macam selaput sel mata kita tu, dia bungkus di sana dan juga di fallopian tube saya dan juga di bahagian tempat pembuangan najis tu. Jadi bila saya datang haid, kesakitannya memang teramat amat sangat. Sampai doktor cakap bila saya datang haid, musim period, saya punya haid tu macam coklat. Itu diorang panggil sebagai coklat cyst pula. Sebab dia sangat-sangat lebat. Jadi setiap kali saya datang bulan period, saya mesti ambil MC dan mesti saya ambil painkillers. Teramat amat sakit. Jadi bila doktor sudah sahkan itu merupakan endometriosis, dia cakap itu menghalang faktor kesuburan. Saya di sanalah saya rasa saya memang tak boleh terima sebab dia cakap memang saya tidak boleh beranak. Bayangkan seorang anak tunggal, doktor cakap saya tidak boleh beranak. Apa perasaan? Seolah-olah dunia ini tiada makna lagi sebab kita tidak ada penyambung zuriat. Jadi akhirnya saya jumpa dengan seorang kawan lagi, seorang doktor. Dia cakap jangan dengar hanya satu pendapat. Jadi saya jumpalah dengan orang Elgin, Cikgu Winnie Chu, dan dia menerangkan saya tentang konsep MRT. Dan di sana saya mula faham apa erti MRT, apa erti toksin dalam badan. Artinya kita mesti membersihkan badan kita daripada toksin yang ada. Jadi akhirnya saya dengar cakap dia dan dia nampak saya punya scan berapa besar yang cyst yang saya ada. Dia cakap ada baiknya remove dulu, operate dulu, kemudian barulah kamu makan produk Elgin. Jadi saya dengar, saya rasa lebih selesa mendengar cara dia explain dengan saya lebih terima. Macam memang sangat logik sebab dia berpunca semua daripada sel kita. Dan akhirnya saya setuju dan kos perbelanjaan operation saya tu bukannya kecil, hampir 10,000 tau. Masa tu besar lah 10,000, entahlah sekarang lagi besar lah barangkali 10 tahun yang dulu. So saya operate, dia bukan Caesar macam orang beranak, dia dipanggil laparoskopik. Artinya dia tebuk 3 lubang. Lubang dia satu bahagian pusat dan juga di bahagian kiri dan kanan perut. Dari sana sebelum operation, doktor sempat lagi bagi tahu dengan saya. Doktor cakap kalau payah sangat untuk remove cyst tu, kita terpaksa potong kedua-dua ovary. Sebab memang kedua-dua ovary ada kan, dan dia sangat besar. So saya cakap, saya sempat pegang tangan doktor tu, doktor please jangan remove ovary saya. Buatlah yang terbaik, buat apa cara, as long jangan remove ovary saya. Terus doktor angguk dan dia datang balik bagi tahu saya, tapi kalau dia cancer kita terpaksa remove. Saya pun cakap, saya berat kepala, tapi kalau cancer apa kita boleh buat kan? Saya pun angguk sajalah. Dan akhirnya selesai, berjaya, operation sudah selesai. Jadi bukan itu penyelesaiannya. Sebab bagaimana saya mau dapatkan anak? Doktor cakap dia boleh tumbuh balik kan? Itulah masalahnya. Jadi dia cakap kamu kena selepas 6 bulan ni kamu tidak akan datang haid dululah. Dia hentikan proses kitaran haid tu. Dia hanya bagi saya ubat penyubur. Tapi apa yang subur ialah badan saya semakin besar. Tapi tidak mengandung. Tidak mengandung juga. Tidak mengandung juga. Dan dia kata mesti cepat sebab possibility dia akan tumbuh balik. Ramai orang datang balik operation selepas 2 tahun. Sebab endometriosis dia memang cepat tumbuh balik selepas 2 tahun. Paling lama lah tu, paling lama 2 tahun. Sebenarnya paling lama 2 tahun. Sebab tu dia disuruh mengandung awal dalam proses 6 bulan tu, selepas 6 bulan mesti cepat-cepat mengandung. Tapi memang tidak berhasil. Dan akhirnya saya jumpa balik Cikgu Winnie, dan Cikgu Winnie lah yang terangkan dengan saya apa yang harus dibuat. Proses pembersihan sel. Di sana saya rasa lebih yakin. Okey, mula-mula tu tengok belanjanya memang besar juga, tapi memang ada dua hati. Setiap kita ni manusia biasa. Ada dua perkara. Satu dia cakap,
kau ambil produk tu, adalah ini dalam hati main sendiri ya. Dia cakap, kalau kau ambil produk tu nanti tak jadi juga kau mengandung, apalah. Tapi dia ada pula dia cakap, sebab saya dengar cakap Cikgu Winnie, dia cakap, kalau kau tidak mengandung pun, sekurang-kurangnya kau ambil produk tu untuk kesehatan diri kau. Bila kau sehat, kau akan lahirkan baby yang sehat. Tapi kalau misal kata kau paksa diri untuk mengandung, kita tidak tahu second complication kebarangkalian akan berlaku. Jadi di sana saya pegang, ya kan? So saya yakinkan diri, biar saya sehat dulu. Sebab bila ibu yang sehat, kuat, baru melahirkan baby yang akan lebih sehat. Jadi saya pegang itu. Akhirnya saya makan spirulina 30 biji setiap hari. Saya ambil LD Venus tu, dia suruh saya ambil 1 botol sehari. Tapi saya something gila, saya ambil 2 pagi, 2 tengah hari dan 2 malam. Tapi syukur kepada Tuhan, kurang daripada 2 kotak, saya terus berjaya mengandung positif. Itu pun macam tidak percaya. Akhirnya memang sah saya mengandung. Jadi selepas mengandungan anak pertama, anak kedua menyusul selepas 2 tahun. Selepas 2 tahun anak ketiga. Jadi bermakna saya sudah semakin sehat. Dan semasa mengandung tu memang best sebab saya memang makan produk dan dia memberi saya kekuatan. Sebab spirulina tidak rasa penat. Dan Dr. Synergy memang budak di dalam pun tidak meracau. Tiada morning sickness, tiada apa-apa. Memang bertenaga. Rupa-rupanya Cikgu Winnie sudah ajar, dia cakap sebenarnya bila orang ada masalah morning sickness, bermakna dia punya rahim itu sebenarnya tidak bersih. Baby itu sendiri yang menolak, sebab tu rasa macam mau mual-mual. Betul pula. Sebab ketiga-tiga anak saya kandungkan, saya bertenaga dan tidak ada pun simptom-simptom orang mengandung. Saya memang lebih energetik dan saya boleh buat bisnes saya seperti biasa. Dan hari ini anak-anak saya sudah membesar dan mereka memang membesar sebagai Johan. Sekarang yang pertama 10 tahun, yang kedua 8 tahun dan yang ketiga tu 6 tahun. Dan mereka, saya rasa bangga. Saya rasa ibu bapa mana yang tidak bangga kalau anak mereka cemerlang di dalam sekolah. Dan mereka merupakan salah seorang superstar di dalam sekolah dorang juga. Jadi rasa happy lah. Jadi bagi saya, pesanan saya lah, dalam hidup kita ni mesti selalu bagi peluang. Artinya kita mungkin selalu terikut-ikut perasaan kita tu rasa kalau tidak. Tapi kalau ya, bagaimana? Jadi jangan pernah berhenti, berharap dan juga mencuba. Sebab life kita sangat short, so mesti kita cuba segalanya. Thank you.